Assalamualaikum Apa khabar semua? Hari ini bertemu kembali dalam Bahasa Melayu tahun 3 Untuk makluman kamu, kita masih berada di tema 1 iaitu tema kekeluargaan Tetapi pada petang ini, kamu semua telah memasuki unit baru iaitu unit 2 Kejayaan keluarga kamu semua boleh sama-sama membuka buku teks Bahasa Melayu Jilid 1, Muka Surat 9. Sebelum kita mula belajar, mari kita sama-sama melihat apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid dapat menulis ayat berdasarkan frasa dan gambar bina dan tulis ayat berdasarkan gambar dengan betul. Jika kamu lihat di dalam muka surat 9, terdapat bahagian menulis. Jadi, Mu'alima akan ajar kamu bagaimana menulis dan membina ayat dengan betul. Sebelum itu, mari kita sama-sama baca petikan dialog yang disediakan. Usaha gigih datuk anugerah yang Datuk terima sungguh banyak. Tahniah Datuk. Terima kasih semua anggota keluarga telah banyak membantu Datuk hingga Datuk berjaya. Untuk membina ayat yang lengkap dan cantik, kamu boleh menggunakan tips seperti ini. Tips membina ayat. Kita guna kaedah si, iaitu siapa, bu, buat apa, di, di mana. Ini kita panggil kaedah si, bu, di. Ha, sama seperti dalam bahasa Inggeris. Kalau dalam bahasa Inggeris, kamu selalu guna five. W. Tetapi kalau dalam bahasa Melayu untuk membina ayat kamu boleh guna C B D. Siapa? Siapa ni mesti terdiri daripada kata nama untuk orang. Ha, orang yang buat apa? Buat apa ni kata kerja D. Di. Di mana mewakili tempat ataupun perluasan keterangan ayat. Okey, jom kita lihat ayat pertama. Kita menggunakan tips Sri Budi. Okey, ini kita anggapkan Nasri dan Nabila. Apa kata kerja yang disediakan di sini? Uh, kata kerjanya ialah menampalkan iklan. Okey, kita lihat ayat dia. Okey, yang kedua. Gambar yang kedua, okay, pelanggan datuk. Apa kata kerja dia? Mengambil pesanan. Okey, kita lihat dulu contoh ayat pertama. Nabila dan Nasri menampalkan iklan pada papan kenyataan. Nabila dan Nasri ni siapa? Menampalkan buat apa? Di mana papan kenyataan? Jelas? Ah, ha, ini mendapatkan iklan ni ialah kata kerja. Okey, Nabila dan Naswi ni kata nama. Okey. Jadi dah jadi ayat lengkap menggunakan tips si budi. Okey, tengok ayat yang kedua. Dato mengambil pesanan pelanggan di kedai. Ah, ha, untuk tips si ya Siapa yang ambil pesanan? Datuk. Datuk buat apa? Mengambil pesanan. Di mana? Di kedai. Jelas? Seterusnya tengok gambar ketiga dan keempat. Ini ialah ibu. Ibu buat apa? Mengira jumlah. Dan gambar keempat, pekerja. Apa yang pekerja buat? Menghantar beras. Okey, jom kita lihat contoh ayat. Ibu mengira jumlah beras di dalam stor beras. Ibu ni siapa? Ibu. Siapa ni ibu? Buat apa? Mengira jumlah beras. Di mana? Di dalam stor beras. Okey, okay, yang ni siapa bekerja buat apa? Menghantar beras di mana? Di kedai runcit alias. Kenapa Malimah tulis kedai runcit alias? Sebab dalam gambar ni ditulis kedai runcit alias. Uh, uh, jadi kita tak bolehlah nak tulis kedai runcit Ahmad ke Abu ke sebab dalam gambar terang-terang kedai runcit alias. Uh, Jika kamu nak bina ayah berdasarkan gambar, kamu kena lihat betul-betul gambar. Kalau gambar pekerja ni pekerja perempuan, boleh letak nama perempuan. Kalau ramai macam ni, tak perlulah letak nama. Hanya tulis pekerja. Okey? Faham? Okey, itu sahaja untuk tips membina ayat pada hari ini. Semua faham? Okey, kalau dah faham, kita akan buat latihan tambahan buku aktiviti jilid 1 muka surat 7, 8 dan 9. Ini adalah latihan muka surat 7. Aa, semua buku, bu, semua buku, buku aktiviti jilid satu muka surat 7. Okey, apa arahan dia dengan sebut dan tulis ayat? Aa, kamu perlu membaca dahulu ayat yang berada di atas ni. Kemudian tulis mengikut gambar. Ni nombor satu nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Dan ayat ni pula kamu mesti pilih yang manakah ayat majmuk. Ah ha, hanya keluarkan ayat majmuk. Ingat lagi kan uh, tips untuk ayat majmuk mesti ada kata hubung. Okey, jom kita baca sama-sama. Tahniah Abang Irfan. Imran bersorak untuk menaikkan semangat pasukan abangnya. Pasukan Irfan yang berjersey hitam putih sedang menguasai perlawanan. Sama ada pasukan Irfan atau pasukan SK Seri pengkalan dijangka ke perlawanan akhir. Imran di sebelah ayahnya Encik Ismail dan Imran menonton perlawanan kriket pasukan Irfan. Encik Ismail memegang air minuman. Okey, kamu kena kenal pasti yang mana ayat majmuk dahulu. Baru kamu boleh susun. Kat sini ada enam ayat tapi kita hanya perlu ambil empat sahaja. Okey, jom kita lihat. Imran di sebelah ayahnya. Adakah ini ayat majmuk? Bukan. Ini bukan ayat majmuk kerana tiada kata hubung. Okey. Ha, ini bukan ayat majmuk. Okey, kita dah boleh tanda. Okey. Okey. Encik Ismail dan Imran menonton perlawanan kriket pasukan Irfan. Encik Ismail dan Imran menonton perlawanan kriket pasukan Irfan. Adakah ini ayat majmuk? Ya, ini ialah ayat majmuk kerana ada kata hubung dekat sini. Kata hubung dia ialah dan. Jadi ini ayat majmuk. Ah, ha, okey. Encik Ismail memegang air minuman. Ah, ha, ni ayat majmuk ke tak? Tak, kerana tak ada kata hubung. Kita baru jumpa satu. Okey. tengok sini. Imran bersorak untuk menaikkan semangat pasukan abangnya. Imran bersorak untuk menaikkan semangat pasukan abangnya. Ada tak adakah ini ayat majmuk? Ah, ha, ini ialah ayat majmuk kerana untuk ni ialah kata hubung jadi ayat ni ayat majmuk. Okey. Ha, jadi ini ialah ayat majmuk Pasukan Ifran yang berjersi hitam putih sedang menguasai perlawanan. Pasukan Ifran yang berjersi hitam putih sedang menguasai perlawanan. Ha, apa ayat majmuk dia? Ah, ha, se so, apa apakah ini ayat majmuk? Ah, ha, ini ayat majmuk kerana ada kata hubung. Sama ada pasukan Irfan atau pasukan SK Seri Pengkalan dijangka keperlawanan akhir. Okey. Eh, okay, cuba kamu lihat. Uh, adakah ini ayat majmuk? Uh, ah, yeah, ya, ini ayat majmuk kerana ada kata hubung atau. Uh, Okey, hmm. sekarang kamu dah kena pasti empat ayat majmuk yang terdapat dalam ah uh, dalam petikan ini. Kemudian cuba lihat gambar macam mana kamu nak susun, yang mana kan nombor satu, yang mana nombor dua, yang mana nombor tiga, yang mana nombor empat. Kamu kena tengok gambar. Okey, tengok gambar nombor satu. Ini orang sedang duduk menonton perlawanan. Jadi apakah ayat yang nombor satu? Ha, jawapan dia, Encik Ismail dan Imran menonton perlawanan kriket pasukan Irfan. nah ha, tulislah. Tulislah dekat sini. Okey, nombor dua. Apa nombor dua? Ha, cuba lihat nombor dua. Ha, ni orang bersorak ni. Ha, cari. Okey, ha, mestilah ayat dia Imran bersorak untuk menaikkan semangat pasukan abangnya. Okey, yang ketiga. Pasukan Ifran yang berjersi hitam putih sedang menguasai perlawanan. Ha, ni nombor tiga. Sedang menguasai perlawanan. Apa? Apa ayat dia? Ha, mestilah letak nombor tiga. Dan nombor empat. Ha, dah ni tulis balik dekat sini ikut turutan. Jelas? Okey, sekarang kita tengok muka surat lapan. Ha, baca dan susun gambar berdasarkan perenggan. Kamu baca dulu, kemudian kamu letak nombor berdasarkan gambar. Contohnya, Encik Taufik seorang jurutera. Beliau menyambung pelajarannya di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Ah, ha, yang mana nombor satu? Ah, ha, contoh nombor satu dekat sini. Ah, okay. Alia sekeluarga sentiasa memberikan sokongan kepada Encik Taufik untuk terus belajar. Kini Encik Taufik telah berjaya menamatkan pengajian pada peringkat sarjana. Ah, mana gambar yang menunjukkan Encik Taufik dah habis belajar menamatkan pengajian ha, Cari Okey. Yang ketiga Alia berbangga akan kejayaan ayahnya Dia ingin berjaya seperti ayahnya apabila dewasa nanti Mana gambar yang Alia nak jadi macam ayahnya ha, Seorang jurutera Tanda nombor tiga dalam kotak Empat 4 Alia sekeluarga meraihkan kejayaan bapanya. Mereka mengadakan majlis kesyukuran. Majlis itu di rumah Datuk di kampung. Ha mana nombor 4? Letak jawapan dalam kotak yang disediakan. Okey jelas? Okey kalau dah jelas kita tengok muka surat 9. Okey, muka surat 9 ni ialah bina dan tulis ayat berdasarkan gambar. Tadi kita dah belajar macam mana nak bina ayat menggunakan kaedah si budi kan. Okey, jadi kita perlu menggunakan kaedah si budi tersebut dan lihat gambar serta perkataan yang dah diberi ini kata kerja dan ini ialah kata kata-kata kerja yang telah diberikan. Okey, untuk lihat gambar ni kamu tengok perbuatan. Tengok gambar elok-elok. Ah, gambar ni lelaki ke perempuan yang sedang sapu sampah. Ah, menyapu daun kering. Siapa? Perempuan. Jadi, agak agak kamu siapa? Ah, i ibu. Ha, boleh buat ayat. Kemudian memacakkan papan tanda. Ada berapa orang sedang memacatkan papan tanda? Dua orang lelaki. Ha, seorang dah agak tua, seorang muda ya, lagi. kamu boleh buat ayah, ya? ayah dan datuk. Okey, ni siapa yang tengah membelai anak? Ha, total yang tengah membelai anak. Ha, budak perempuan. Okey, kamu boleh letak nama. dekat uh, sini, dia dah uh, sebut keluarga Alia. Okey, keluarga Alia. Jadi, mungkin budak perempuan ini ialah Alia. Jadi, bila nak bina ayat guna nama Alia. Okey, tengok di sini. Memberi makanan. Okey, ni seorang kanak-kanak lelaki sedang memberi makanan. Kamu untuk bina ayat boleh guna nama nama kanak-kanak lelaki. Ha, gunalah nama. Ahmad ke? Amin ke? Ha, Okey, ini apa yang sangat besar? Ha, apa yang sangat besar? Rumah? Arna? Okey, ha, boleh bina ayat. Ha, guna perkataan sangat besar dan tengok gambar. Okey, di sini maklimah dah sediakan contoh ayat kepada kamu. Contoh pertama, maklimah guna... Ha, perkataan sangat besar. Contoh lima buat, rumah anak sangat besar. Yang kedua, ah Maklim tengok gambar kanak-kanak lelaki ni. Hadif memberi anak makan. lima guna nama Hadif sebab tu kanak-kanak lelaki. yang ketiga ah ha, membelai anak ah ha, maklumat tengok apa yang ha, budak perempuan ni buat ah ha, dia memeluk anak dia pegang anak peluk anak jadi budak perempuan ni maklumat namakan alia sebab di sini dah ada dah kita tahu keluarga alia jadi budak perempuan ni mestilah alia okey maklumat buat ayat alia memeluk sambil membelai anak Okey, tengok yang keempat, menyapu daun kering. Ayat lima ibu menyapu daun kering. Ayat kelima. Memacakkan. Ah, ha, memacakkan apa? Papan tanda. Jadi ayat kelima buat, ayah dan datuk memacak papan tanda. Okey, boleh faham? Jelas? Okey, kalau jelas Mualimah harap kamu dapat buat latihan muka surat 7, 8 dan 9. Okey, kita jumpa 7, 8 dan 9. Jangan lupa siapkan. Okey, itu saja dari Mualimah. Terima kasih. Ada soalan? Jika ada soalan boleh hubungi mualimah melalui WhatsApp. Kita okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.